Assalamualaikum, saya Nur Salwa daripada Johor Bahru. Yang ini baby saya, nama dia Muhammad Fakih, berumur nak masuk 4 bulan. Saya adalah pengguna minyak telon bidara lemon daripada DAPI HQ dan ada menggunakan juga garlic balm daripada DAPI HQ. Alhamdulillah, baby tak kembung perut lagi. So far baby nampak tidur lebih lena sebelah malam. Yang garlic balm pula bila dia batuk ataupun ada sesama kurang lendir tu. So saya memang suggest minyak telon daripada DAPI HQ dan juga garlic balm ni memang best dan sesuai untuk semua baby, insya-Allah.